maksud karakter? Karakter ialah apa yang kita bawa, apa yang kita fikir, apa yang kita ucapkan, apa yang kita lakukan, apa yang kita tampilkan. Itulah karakter. Jadi karakter orang beriman itu adalah karakternya taat dengan Allah. Datang sini untuk ibadah. Maka sekali lagi, apa cara nak hilangkan tadi kita kata tinggi diri tadi? Tolong rasakan jawatan paling besar yang ada pada kita sekarang. Jawatan paling besar yang sedang kita pikul sekarang adalah jawatan hamba Allah, jawatan pengikut Rasulullah dan jawatan calon syurga khalifah Allah dan jawatan calon syurga Allah. 4 jawatan penting ini jauh lebih penting dari semua jawatan yang ada di dunia. Oleh itu pada semua yang berjawatan, pada semua yang berada gelaran, pada semua yang ada kedudukan, pada semua yang sedang berusaha mencari redha Allah, tolong tanam 4 sifat ini supaya kita tidak pernah rasa. Sebab itu kita kalau orang tak peduli kita okey, orang tak tegur kita okey, orang sombong dengan kita okey, orang hina kita tak apa, orang tak nampak kita tak apa, orang tak kenang jasa kita tak apa. Tapi yang kita paling bimbang, jangan sampai Allah tak kenal kita. Jangan sampai Allah lupa kita. Jangan sampai Allah tak tengok kita. Jangan sampai Allah benci kita. Ini kekuatan, ini lesen sebagai hamba Allah. Maka cara untuk menghilangkan bangga diri, sombong, ujub, nak marah orang je rasa, pandang orang kecil, dia seorang besar. Kadang-kadang baru dapat duit sikit ekstra, dah sakit perut dengan orang. Kadang-kadang baru dapat gelaran sikit, dah sombong-sombong setengah mati. Kadang-kadang baru Allah tambah rezeki. Itu yang kita bimbang. Kalau dapat rezeki, mesti sombong. Kenapa? Kita bimbang itu bukan rezeki untuk dekat dengan Allah, tapi untuk dapat istidrat, denda dari Allah. Allah sesatkan, mabukkan dengan harta, mabukkan dengan dunia. Akhirnya dia merasa akhiratnya sangat kecil. Bila akhiratnya sangat kecil, maka dia akan sampai ke peringkat terantuk. Terantuk maknanya apa? Hilang kekuatan, hilang semangat, celaru dan sebagainya. Baru semalam Umi dapat seorang pengurus besar. Seorang pengurus, ini klien ni, maknanya kita kata, kekuatan yang kita nak bangun bila kita kata apa masalah anda. Saya hilang jiwa, jiwa saya celaru, jiwa saya kelang kabut, jiwa saya rasa tak tenang, jiwa saya... Mengapa terjadi begitu? Ada jawatan, ada gaji, ada duit, ada kedudukan, ada pengikut, ada macam-macam. Tetapi bila tidak ada 4 jawatan tadi, pertama jawatan sebagai hamba Allah, bermakna kita bekerja tak ada kerana lain tapi kerana kita hamba. Kita buat apa saja kerana kita hamba. Kita cakap apa saja kita bercakap sebagai hamba. Kita memberi apa saja kita memberi sebagai hamba. Kadang-kadang oleh kerana duit yang banyak, dia memberi kepada anak yatim, memberi kepada orang miskin. Dalam keadaan bangga, dalam keadaan tak senyum pun. Dalam pengadaan dia gambar-gambar besar-besar, dia iklan besar-besar. Kenapa? Dia merasa dia bangga sebab dia memberinya. Allah tak terima pemberian yang diberi dengan bangga-bangga. Pemberian yang tidak diberi dengan penuh ikhlas. Pemberian yang dibuat kerana dunia. Dibuat kerana ingin dapat gelaran dia pemurah. Dibuat kerana ingin mendapat berkah untuk memajukan syirikatnya. Untuk memajukan perniagaannya. Ya, sebab ustaz cakap siapa derma pada anak yatim nanti rezekinya melimpah. Maka dia membuatnya untuk dunia. Bukan untuk akhirat. Jadi dia bukan hamba Allah. Ini yang kita takut. Hamba Allah tidak buat kerana yang lain. Saya sedekah pada anak yatim sebagai ibadah, ya Allah. Bantu aku, jadikan ikhlas ini, ya Allah. Jadikan, jangan sombong, ya Allah. Jangan riak, jangan ujub, ya Allah. Orang tinggi diri, memberi saja nampak dia tinggi diri. Tengok orang saja nampak tinggi diri. Besar hatinya. Okay? Sebab itu kita kata kita nak buang rasa tinggi diri ini dari hati kita. Buang dari mata kita. Buang dari mulut kita. Buang dari gerak kita. Buang dari langkah kita. Buang dari percakapan kita. Cara berjalan kita je orang tahu kita sombong. Cara tengok kita je orang tahu kita sombong. Okay? Cara duduk kita saja orang tahu kita sombong. Cara pakaian kita saja orang tahu kita sombong. Cara makan kita je orang tahu kita sombong. Tak boleh makan ni, ini tak biasa. Ini lagilah. Ini masakan kampung ni tak biasa.
Sombongnya setengah mati. Maka orang-orang inilah yang dihantui oleh perasaan-perasaan senang marah orang. Suka marah orang. Selalu tak puas hati. Selalu nak dibangga-bangga. Selalu nak diberi tumpuan. Saya kalau dijemput tapi duduk belakang, tak nak lah. Saya nak duduk depan. Saya nak duduk meja VVIP. Saya nak diberikan kamera banyak. Saya nak diajak bergambar banyak kali dan sebagainya. Jangan. Itu tinggi diri namanya. Lepas itu papa-bapa gambar tu di mana-mana. Jangan main-main. Tinggi diri ini membuat kita sangat tidak suka dimarah. Dan kita sangat suka memarahi orang. Walaupun salahnya kecil saja. Salahnya sikit aja, tapi marahnya setengah nyawa. Ini tanda-tanda. Maka sebab itu sekali lagi, kita kata tadi, jangan takut orang tak puji, syukur alhamdulillah. Sebab tugas kita nak puji Allah. Kita tak nak pujian orang, kita tak nak puji orang. Kita nak puji Allah. Sebab itu kita nak Allah yang maha pengasih. Ya Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Allah yang maha pemurah dan maha penyayang. Okay, ini kekuatan. Segala puji bagi Allah. Kalau segala puji bagi Allah, tak ada untuk kita. Kalau orang tak puji, tak ada apa-apa. Orang keji lagi, tak ada apa-apa. Orang tegur pun okey. Orang tak tegur lagi bahagia. Tak banyak dosa, takut salah cakap. Orang tak banggakan kita, tak apa. Tak layan kita, tak apa. Jangan sampai Allah lupa kita. Jangan sampai Allah tak nak dengar jawab soal doa kita. Jangan sampai Allah tak nampak kita. Jangan sampai Allah kecilkan, sempitkan rezeki kita. Sebab Allah kata, siapa bersyukur aku tambah, siapa kufur aku tarik rezekinya. Aku sempitkan rezekinya. Maka kita berdoa, ya Allah, itu engkaulah pembekal rezeki, ya Allah. Limpahkanlah rezeki, ya Allah. Sebab Allah dah janji, aku tarik rezeki siapa yang dia kehendaki. Dan aku limpahkan rezeki siapa yang dia mahu. Ini PKP berkurang, ya Allah. Atas Izzah terus tak ada kerja, bu. Penceramah buka gerai semua patutnya. Sebab dah tak boleh bercakap. Tak boleh berkumpul. Bayangkan. Ada yang susah hati, ada yang sakit hati, ada yang bengkak, ada yang macam-macam. Tapi berbahagialah sebagai hamba Allah. Ini ujiannya, makanlah apa pun. Paling koman makan Maggi. Okay? Ataupun makanlah apa-apa pun. Sebab itu sekali lagi bersyukurlah dengan adanya PKP. Kita jadi baik. Tak jalan-jalan. Tak mewah-mewah. Okay, Waalaikumsalam Izzy. Okay, ini kekuatan-kekuatan yang nak dibangun. Sebab itu belajar jimat satu. Mana jimat mi sikit je ada. Buat yang sikit, buat bubur pun tak apa. Campur pisang ke, campur apa ke. Umi dah biasa sangat masa kecil dulu. Nasi campur pisang, campur jagung, campur macam-macam. Supaya jadi banyak. Okay? Cepat-cepat tidur. Cari ubi, cari keladi. Cari apa lagi? Pisang, cari apa lagi. Apa saja yang boleh dimakan. Supaya yang pentingnya perutnya kenyang. Boleh tidur. Kalau perut lapar tak boleh tidur kan. Tapi sekali lagi PKP sudah berlalu hampir setahun. Dah 9 bulan. Yalah dah bulan 12 daripada bulan 3. Maknanya dah 9 bulan. Okay, kita masih selamat. Tak ada yang mati tak makan. Betul tak? Maka sekali lagi syukurlah dengan. Sebab kita hamba Allah kan. Seorang hamba Allah itu ada duit tak ada duit. Dia sama je. Jangan ada duit. Wah. Tapi tak ada duit. Nak dilayan, tak ada dilayan, merajuk. Tak nak lah kita tak nak pergi rumah dia. Kita datang dia buat tak tahu je. Bukan kita datang untuk dilayan. Kita datang menunaikan jemputan. Duduklah mana kerusi pun. Makanlah ke mana pun.